Hello? Hello, abang Buki? Apa khabar? Sihat, abang? Hello? Hello? Tak dengar ke apa-apa kau? Alah, ni di daerah ke mesin bola? Oh, mesin gasing ada. Tata. Oh, di daerah nombor satu di daerah. Ni kan ni di daerah ke? Mesin bola. Mesin bola pun saya design. Bila. Orang nak kau beri skill aku nak. Hello, apa? Satu ni kena kena bu kena buki ke ni? Hello, bang. Buki tu itu alasan ya, bang. Ayo jatuh sahut yang kejap. Bawa cakap tu awak sekali. Apa, abang? Tak dengar lah. Kau tengah buat stream ke apa? Aku tengah buat stream. Hello? Hello? Kena buka tak? Nombor 2 kau jangan. Kena? Oh, nombor 2. Ah, kena. Aku ni pun minat buka ke? Minat lah, abang. Ah, jangan tutup mic. Kena tutup mic, guys. Nanti, nak buat konten. Nanti kantoi. Abang ni abang buki ke abang? Okey, chicken. Tak. Bukan. Oh, ni bola ni abang. Ayah. Oh, macam bola nak macam gasing ada? Ada? Semua macam ada? Oh, nak macam das? Ada? I lupa jual chicken deh, kejoy. I need a weapon. Ah, Allah. Mati dah. Lupa jual rata. Wow. Rata. Watch out. Ada lagi lah, abang. Abang, ada tak ada weapon ni? Sini dek. Adik, balik. Kau balik tak, abang? Dek, sini dek. Dia pergi adik weapon. Mana? Sini, sorang. Dek, sini dek. Nombor satu ini dia. Sini. Cepat lah bagi weapon. Bang. Damai. Bagi lah weapon. Bang. Semua lompat. Hello? Abang. Abang kakak. Bang, damai. Bang. Kena ready lagi ni. Kena ready ni pun kan. Adik dah ready lah. Hi, Lebar Gamers. Thank you, Joy. Rasa lagi boleh ke, adik? Apa, bang? Rena lah. Ha? Kali tu. Oh, nak. Hello? Hello, bang? Hello, Rena. Kenapa Aina abang? Ini siapa nama? Nama? I need a weapon. Nabila. Team match, let's go. Oh, Nabila, awak sekolah SKC di Bitalin ke? Nope. Bukan, siapa tu? Awe apa ke apa? Mercun, macam bola. Apa abang? Nabila. Nabila. Ah. Apa? Cover me. Umur berapa? 10 tahun. 10 tahun. Ah. Mesti nak panggil bang, saya ni 10 tahun tak. Ah.
งก็โดนเจ้าไว้ไปดาวมือว่ะชัปเปอร์ไม่พบกี้ดาวมุกี้มุกี้ที่ปุ๊บตายไรยินไรยินไรยินNama lain ke dek? Kelak tadi nama lain ke? Nah, macam bola kak. Cepat. Cepat adik jual macam bola. Reloading. Abang dah beli main ke kak? Apa sini pering dia ni lah. Masa ready ke kak? Abang beli. Kak, macam bola. Mahal tadi. Berapa ringgit tu?Satu lima posen, abang. Satu lima posen? Murahnya. Ha. Satu lima posen je. Ah. Kau ni gila ila lah. Kau tak masuk nanti ni. Nabila lah, abang. Oh, betul. Nabila. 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 Panggil. Panggil lah je, abang. Lah. Lah. Lah.Nabila. Cover me. Bola. Nabila. Kau di Zaira. Kau di Zaira. Kalah. Friend di Zaira tadi. Kalah buka macam mana? It's in the lead. Tak baik pina. Kau kan adik. Ini speednya. Apa?Nabila. Nabila. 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 Nabila bang. Nabila, Nabila. Panggil bola aje boleh tak bola? Nabila lah bang. Bang lagi. Pak Asyik weh.Dia expire. Aku jelah di Raira. Nanti, nanti dah habis salah sini ni cakap. Cakap juga. Sorry guys, it's prank. Di buat stream di Raira. Bukanlah. Bukanlah, bang. Sorry TikTok ni. Bukanlah, bang. Macam, hello everyone. Hello teacher. Guys, tinggal kita orang kan nak cakap apa? Hello.Hello. Reloading. Hello, everyone. Hello, everyone. Pro player, you guys. Great. You're about to win. The blue team is about to win. Abang. Abang. Yeah, apa nak?Kesian dia. Apa nak gila? Dia tinggal dia, tinggal seorang. Tak payah lah kill dia. Jangan bunuh geng. Damai. Damai geng. Gaming. Damai gaming lah korang. Oh, tuk. Gira. Gira jangan bunuh Gira. Damai. Nabila. Tak payah lah.Tak payah bom, eh. Ya Allah, matilah. Tak payah bom. Awak ramai, awak. Yeay, ramai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kifak, Habibie, kifak. Are you Islam? Jee.
Sorry, I cannot see. Hi. I cannot. Blue team victory. Wait. Siapa siapa tadi? Tira. Zaki. Yay. Ajay dapat kayu paper pun. Nabila. Ya. Tak ada yang ada. Apa? Ni tak ada ke? Ayah ada tak ayah? Ayah? Okay. Ha, ada ayah tak? Ada lah. Sebab apa dia risau main arena sendiri? Selalu main arena. Kenapa tanya ayah bila? Ada ayah tak? Mestilah ada. Mana Iris tu? Mana Iris? Iris apa? Iris, Iris ada eh? Siapa tu? Lah Iris, adik sepupu awak tu. Tak kenal lah siapa tu. Dia ingat di kantor ke? Dia tahu ke? Ni kantor ni, ni Dira ni kan? Bukan, saya bukan Dira-Ira. Ni siapa?